أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا من علومه والدارين آمين. Siapakah Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala? Maka hari ini kita boleh dengar kenal Imam Syafi'i. Siapa dia Imam Syafi'i? Ni kita dak berzahat Imam Syafi'i, Syafi'i. Maka siapakah Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala? Siapa dia? Kata dia ni, kata musannif, Imam Syafi'i, iaitu Imam Syafi'i ni, Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Usman bin Syafi' bin As-Sa'ib bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf bin Abdul Manaf, yang iyalah Abdul Manaf ni nenek bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Manaf ni nenek bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikit ni punya dengung. tu dia weh. Pulah putih. Dan dinamakan dia kan Abu Abdullah ni dengan Syafi'i itu. Bagi dia letak nama. Dia letak nama Syafi'i itu. Itu dinamo. Kerana dibangsakan kepada neneknya. Tu nenek Abu Abdullah. Nenek Muhammad bin Idris ni. Syafi'i. Syafi'i yang dibasa oleh Syafi'i. Maka sungguhnya berhimpun dan bersaruk. Bersaruk mana berjumpa. Nah, bersaruk ni berjumpa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan Imam Syafi'i rahimahullahu taala pada Abdul Manaf. Itu bersaruk mana berhimpun, berjumpa. Bersaruk ni mana berjumpa. Berjumpa Nabi kita dengan Imam Syafi'i ni ialah pada neneknya nama Abdul Manaf. Maka adalah Imam Syafi'i itu ia saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka adalah Imam Syafi'i itu ialah anak bagi bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang dimakian itu kerana bahasa Abdul Manaf, kerana bahawa Abdul Manaf
ada baginya bagi Abdul Manaf dua anak lelaki. Satunya, satu dua anak Al-Muttalib. Keduanya, kedua-dua anak Hashim. Dan yang dimakian itu, dimakian keadaan Imam Syafi'i ialah anak bagi bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang dimakian itu, dimakian keadaan Imam Syafi'i itu ialah anak bagi bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana bahawasa Abdul Manaf, kerana bahawasa Abdul Manaf ni ada baginya bagi Abdul Manaf, ha, ada apa? Ada dua anak lelaki, dua anak lelaki. Satunya, satu dan dua anak ni Al-Muttalib. Keduanya, kedua dan dua anak ni Hashim. Maka yang pertama itu pada nasab Imam Syafi'i. Hai, dengar. Nih, maka yang pertama itu apa? Yakni Al-Muttalib. Yakni Al-Muttalib tu pada nasab, pada keturunan Imam Syafi'i. Dan yang keduanya, ada yang kedua, mana anak yang kedua, iaitu Hashim, pada nasab, pada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pasal apa? Kerana bahwasanya nyo Nabi, kerana bahwasanya nyo Nabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihrin bin Malik bin An-Nadri bin An-Nadhar, ada bin An-Nadhar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Nih, ha, maka Adnan ni ialah pada masa Nabi Musa. Adnan ni pada masa Nabi Musa alaihi salam. Adnan, siapa situ? Ha, maka adalah Al-Muttalib yang ada pada nasab Imam Syafi'i itu ialah Al-Muttalib yang ada pada nasab Imam Syafi'i itu bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa? Kerana bahawasanya nyo bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam ni saudara bagi neneknya, nenek Imam Syafi'i. Kerana bahwasanya Al-Muttalib, tak apa tu? Kerana bahwasanya Al-Muttalib saudara bagi neneknya, nyo Imam Syafi'i. Saudara tu dengan wasitah, dengan menengahi. Itu dia, dengan ada perkara yang menengahi, meselangi. Kerana bahawasa Al-Muttalib saudara bagi neneknya, nenek Imam Syafi'i. Dengan wasitah, dengan menengahi, dengan menselangi. Maka adalah Imam Syafi'i itu ialah anak bagi bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan adalah Hashim yang ada pada nasab Imam Syafi'i itu lain daripada Hashim yang ada pada nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lain daripada nasab, lain pada keturunan, ha, yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Hashim yang ada pada nasab pada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bapa saudara bagi Hashim yang ada pada nasab Imam Syafi'i rahimahullah taala. Ya, ni ya belik ke mari. Deh, ha, terbelik tu. Tu mana ta berpusing-pusing ke mari tu. Ha, susah nak ingat tu. Ha, tu dia. Ha, rasa apa? Kerana Hashim
yang ada pada nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam itu saudara bagi Al-Muttalib. Ayat tengok ada pusing. Nih, kerana Hashim. Nah, kerana Hashim yang ada pada nasab pada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu saudara bagi Al-Muttalib. Yang ialah Al-Muttalib ni bapa bagi Hashim yang ada pada nasab Imam Syafi'i. Yang ialah Al-Muttalib ni bapa bagi Hashim yang ada pada nasab pada keturunan Imam Syafi'i. Dan Al-Muttalib yang ada pada nasab pada keturunan Imam Syafi'i itu ialah Al-Muttalib yang ada nasab Imam Syafi'i itu bapa saudara bagi Al-Muttalib yang ada pada nasab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah nasab yang tersebut. Nasab sebelah bapaknya, bapak Imam Syafi'i rahimahullah. Inilah nasab yang tersebut. Sebelah yang ini balik bapaknya, bapak Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Adapun sebelah ibunya, apa? Adapun nasab Imam Syafi'i sebelah ibunya, ibu Imam Syafi'i. Sebelah ibu mana sebalik ibunya. Nah, sebalik ibunya ibu Imam Syafi'i, maka iaitu nasab sebalik ibunya ibu Imam Syafi'i ini Fatimah binti Abdullah. Nah, Fatimah, orang kita sini panggil Fatimah. Fatimah binti Abdullah bin Al-Husain bin Al-Hasan bin Ali bin bin Abi Talib. Ha, bin Abi Talib tu sebelah balik ibu. Maka ibu bagi Imam Syafi'i itu ialah cicit bagi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Oh, sahabat tu cik sedap. Oh, nah, Sayyidina Ali itu babul ilmi. Nabi ialah khazanatul ilmi. Nabi ni babu, Sayyidina Ali babul ilmi. Segala bab-bab ilmu ada pada Ali. Maka sebenarnya nabinya ni yang ada di Ali karamallahu wajhah ni ialah 1000 ilmu. Maka pecah daripada 1000 ilmu, 1000 pula, setiap-tiap satu ada 1000 ilmu tu ialah 1000 pula. Maka kita ambil 1000 pergi pukul dengan 1000 jadi 1 juta. Sejuta apa? Jadi ilmu yang ada di Ali karamallahu wajhah 1 juta ilmu. Nabi aku dia kata dia inilah babul ilmi, duduk di Ali karamallahu wajhah. Adapun Nabi khazanatul ilmi. Apa khazanah? Tempat simpang ilmu. Tempat simpang. Khazanah makhzan. Makhzan tempat simpan. Makhzan ilmi, khazanah ilmu duduk di Rasulullah. Maka bab itu dianya ialah Ali karamallahu wajhah. Lepas tu Nabi, Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala ni cicit bagi Sayyidina Ali. Cicit. Lepas dah anak, cucu. Lepas cucu, cicit. Cicit Sayyidina Ali. Nah, tu Imam Syafi'i. Oh, baka dia, keturunan dia tu hebat. Sahabat hebat. Dan Sayyidina Ali itu anak bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak dan Sayyidina Ali itu anak bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil anak pak nakeh Nabi kalau sini. Pak saudara, mana bapa saudara ni bapa nakeh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi pula suami bagi Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Sayyidina Ali tu.
Ha, maka hasilnya keturunan bagi Imam Syafi'i, hasil ni mana, maka pendek cakapannya, keturunan bagi Imam Syafi'i daripada kedua pihak itu, iaitu pihak ibu dan pihak bapa. Daripada kedua pihak itu, iaitu pihak ibu bapa atau daripada pihak bapa dan pihak ibu, ialah Arab Quraisy keduanya, dua pihak. Nah, Arab Quraisy semua. Itu keturunan Imam Syafi'i. Arab Quraisy ni Arab yang al-bandar lah. Kalau kat sini ke cakap Kuala Lumpur. Kalau kat Malaysia Kuala Lumpur, kalau kat sini Bangkok. Ha tu. Dia panggil bahasa tengah. Maka Quraisy tu bahasa Arab tengah. Bahasa Arab yang cakapan dia kita dengar tu memang senang. Senang faham. Kalau pergi sebelah kat bukit, dia panggil Badui atau Ami. Oh, ya tu kan susah nak faham. Ya tu susah nak faham. Tapi Arab Quraisy ni kita dengar yang cakap pun memang sedap. Tu. Lalu tu Nabi kita bangsa Quraisy. Nah, bangsa Quraisy. Habis. Dan diperanuk akan Imam Syafi'i di Kapun Ghazah. Di Kapun Ghazah. Ya, kata Ghazah ni di mana? Di dalam Palestin. Nah, Ghazah adalah ni, ada perang. Masa ada perang sekarang ni di Ghazah. Tu di Palestin. Dan kata setengah ulama di Kampung Askolan. Di Kampung Askolan. Dan kedua-dua kampung itu, yakni Ghazah dan Askolan, daripada bumi Al-Muqaddasah. Yalah, Palestin. Bumi Al-Muqaddasah, iaitu bumi yang disucikan akan dia. Iaitu Baitul Maqdis. Nah, iaitu Palestin. Situ Al-Muqaddas. Yang telah memberi barakat oleh Allah Ta'ala padanya, pada bumi Al-Muqaddasah. Maka bahawa kedua-dua itu, Ghazah dan Askalan tu, atas qada dua marhalah daripada Baitul Maqdis. Maka bahawa kedua-dua itu, Ghazah dan Askalan, nah, atas dua marhalah, atas qadar, atas saka dua marhalah, dua perjalanan dua hari atau sehari semalam. Itu dua marhalah daripada Baitul Maqdis. Pada tahun 150 dan iaitu tahun 150 ni, tahun yang mati padanya pada 150 ni oleh Abu Hanifah rahimahullah, ketua mazhab Hanafi. Apa pula ni? Duk dia pergi pada tahun 150. Hei. Tu. Duk dia pergi pada tahun 150. Faham tak tu? Nah, duk bahas buku masalah Ghazah pada tahun 150. Barangkali kita jatuh. Barangkali kita jatuh. Apa? Diperanukkan dia. Ha, nak kata gitu. Barangkali kita jatuh tu. Tu. Pada tahun 150. Kitab tu jadi terjatuh. Nah, kitab terjatuh dekat situ barangkalinya. Barangkali. La'allahu. Barangkalinya diperanukkan dia. Tu diperanuk akan dia akan Imam Syafi'i. Tu diperanuk akan dia akan Imam Syafi'i pada tahun. Macam tu baru nampak. Diam-diam pada tahun itu tak faham tu. Apa pula ada tahun pada tahun? Kamu tak faham tu.
duk diam dia pada tahun 150. Ha tu. Ha. Tu panggil katanya tak tahu. Kalau tu, ha kita buh sini sikit biarkan jadi sempurna cakapan. Ha macam mana? Barangkalinya diperanukkan dia kan Imam Syafi'i. Ha, kalau tak buat begitu kena ta'luk pada diperanak atas. Diperanuk akan Imam Syafi'i di Kampung Ghazah. Nah, diperanuk pada tahun 150. Ha, itu tak apa juga. Itu tak apa juga. Dia panggil pada tahun ni gantung pada diperanuk atas tu baris yang keluar. Atas ada tu dua baris tu. Ta'luk kat situ, gantung kat situ. Ha, tu. Dia gantung kat situ. Diperanukkan dia diperanuk pada tahun 150. Ha, boleh kita buat ta'aluk situ. Nah, kita buat ta'aluk situ baik, baik pada kita takdir saat ni. Buat ta'aluk mana buat tepat gantung. Jadi dia kata atas pada dia dua baris tu, dia kata diperanakkan Imam Syafi'i di Kampung Ghazah. Diperanak pada tahun 150. Ha, dia kata situ. Boleh juga tu kata situ. Hmm, tu. Kalau tak nak kata situ kena takdir lain. Ha, diperanakkan dia pada tahun. Ha, kena takdir lain. Ha, tapi tak payah takdir lain, tak apa. Ha, tu. Ha, tak lung kat situ. Diperanak pada tahun 150. Dan iaitu tahun 150 ni. Dan iaitu tahun 150 tahun yang mati padanya pada itu tahun. Tahun yang mati padanya pada itu tahun oleh Abu Hanifah rahimahullah. Siapa dia Abu Hanifah ni? Ketua mazhab Hanafi. Abu Hanifah. Abu Hanifah iaitu ketua mazhab Hanafi. Ah, beranak situ eh. Imam Syafi'i tahun 150 Hijrah. Nak kata begitu. 150 Hijrah. Ah, nama tak tahu 50 Masihi ke 50 apa. 50 Hijrah. Hijrah Nabi daripada Mekah pergi daripada Madinah. Ah, 150 Hijrah. Kemudian daripada peranak pada tahun 150 tu dibawa akan dia akan Imam Syafi'i. Dibawa akan dia ke Imam Syafi'i kepada Mekah. Padahal umurnya, umur Imam Syafi'i 2 tahun. Dan besar ia Imam Syafi'i di Mekah. Nah, besar di Mekah. Dan hafaz ia Imam Syafi'i akan Quran. Pada masa umurnya umur Syafi'i 7 tahun. Nah, tahafal Quran 7 tahun. Dan akan hadis muwatta. Hadis muwatta bagi Imam Malik. Dan hadis muwatta kitab hadis bagi Imam Malik pada masa umurnya umur Imam Syafi'i 10 tahun. Oh, 10 tahun apa Quran? Kita 7 tahun tak sempat jawi lagi. Wah, nak debel Quran noh. Nah. Imam Syafi'i umur 7 tahun lapar Quran sudah ingat. Sampai umur 8 tahun mengapa hafalkan hadis muwatta kitab hadis bagi Imam Malik? Aduh, pada umurnya umur Imam Syafi'i 10 tahun. Dan mengaji ia Imam Syafi'i akan beberapa ilmu. Aduh, mengaji yakni belajarlah. Dan mengaji ini belajar ia Imam Syafi'i akan beberapa ilmu daripada Muslim bin Khalid. Siapa dia Muslim bin Khalid ni? Mufti Mekah. Mufti Mekah pada masa itu. Nah, Mufti Mekah pada masa itu. Serta besar ia Imam Syafi'i ni di dalam hal yatim. Dan hidup ia hidup Imam Syafi'i di dalam riba bagi ibunya Imam Syafi'i. Ha, riba ibu mana dalam bela, dalam belaan ibu, dalam pelagaan ibu. Dalam riba.
Eh, dalam reba, dalam riba. Pasal kita ni, ya, riba ni. Pero. Dan belum. Di dalam riba bagi ibunya, di dalam perairan ibunya, Ibu Imam Syafi'i, di dalam kurang kehidupan. Di dalam kurang kehidupan apa? Di dalam kekurangan hidup. Nah, kehidupan dia pun ada kekurangan. Ha, bagus. Duduk dengan ibu, duduk dengan mak. Nah, tak macam orang duduk dengan pak. Tapi Masya Allah, kalau anak itu mak yang juru betul, nah, anak jadi baik. Kalau pak betul, payah sikit. Karena pak ni kasar. Kalau mak okey. Kalau mak ni, oh, beraluh lah dia betul anak. Dia sobar dia tu. Tapi pak, salah sikit, siku balik. Kangkar dah. Haa, tu pak. Tapi anak kalau duduk dengan pak, pak betul payah sikit. Payah sikit. Bukan tetap, bukan payah langsung, payah sikit. Nah, golib kan, anak ni, kalau duduk dengan mak, alhamdulillah, dia akan jadi baik. Karena dia ada siang belah kepada mak dia. Itu bukan semua pun. Ada juga yang tidak macam tu. Nah, ada. Nah, tapi yang Imam Syafi'i ni, jadi kehidupan dia tu, besar dia dalam peleheraan ibu. Tuh, di dalam riba bagi ibu, dalam peleheraan bagi ibunya. Di dalam kurang kehidupan, mana hidup dalam kekurangan. Kehidupan dia dalam kekurangan dan picik kelakuan. Hingga belajar tidak ada harta. Tapi otak dia, Imam Syafi'i ni bijak. Dia pergi belajar, dia tak ada bawa pensil. Tak ada buat pen, tak ada buat kalem. Lepas tu macam mana? Dia pergi belajar, apa hak guru kata, dia ambil alio, dia tulis. Tulis atas tangan. Dia menuliskan di atas tangan, selepas pada dia menulis, dia hafal. Lepas apa ingat, dia rabu. Imam Syafi'i, rahimahullah ta'ala. Maka makanan yang dia makan tu, dia tak penuh makan yang dijualkan di kedai. Dia sentiasa makan makanan yang dia, yang mak, mak dia masak sendiri. Dia tak makan makanan yang lain. Satu Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jadi dalam belaan ibu pun, ibu dia jaga benar. Ibu dia jaga baik kepada Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Sehingga satu kali dia hafalan dia tak ingat. Nah, kurang sikit ingat. Dia mengadu kepada guru dia, Waqi'. Ni, mengaku syakautu ilal wa ila Waqi'. Tu, benar mengaku, mengadulah olehku kepada Waqi'. Min su'i hifzi, daripada kejahatan hafalan aku. Jadi aku hafal tak ingat. Mengadu kepada guru dia nama Waqi'. Maka fa'arsyadadi, maka menunjuklah ia Waqi' akadaku. Bitarkil ma'asi, dengan meninggalkan segala maksiat-maksiat. Maka Waqi' bagi tahu, menunjuk kepada Syafi'i, meninggalkan maksiat-maksiat. Maka maksiat masa tu bukan maksiat pada masa kita sekarang. Maksiat masa tu tak ada pun. Hanya Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dia makan barang bukan daripada mak dia buatnya. Dia makan barang kedai hari itu. Karena mak dia tak sempat nak buat barang sendiri. Nak masak roti sendiri, itu tak sempat hari itu. Lalu tu, dia beli roti kat kedai, bagi Imam Syafi'i makan. Sekadar tu saja. Oh, hak kita sekarang dapur kat kedai. Dapur kita dekat kedai. Nah, makan tu, makan ni, sebab tu lah belajar tu memang payah sikit. Hari ni faham, esok tak faham. Kadang-kadang, ha, lusa faham pula balik, tu tak faham pula. Itu macam-macam lah, kerana kita tidak pantang. Nah, tidak pantang sebuah makanan-makanan. Ya, makin hari, makanan makin banyak. Makin hari, makin banyak makanan. Kita pun makin hari, makin kenyang. Tak gitu kak? Sebab itulah orang belajar-belajar lebih-lebih lagi budak-budak pondok ni. Ni budak-budak pondok ni kena pantang benar dia. Kena pantang benar masalah makan, masalah makanan. Kalau pergi makan kedai tu, makanan di kedai ni memang banyak sudu kan. Ada sudu Islam, ada sudu Siam. Ada sudu orang tak semayang, ada sudu macam-macam.
Ada sudu berketang, ada sudu bertak ketang, macam-macam. Maka kita bercampur, walaupun sudu tu dah basuh. Nah, kan tapi kita makan perut. Nah, tu kan balik kan, mengantuklah, macam-macam hal lah. Mengantuk, nak tidur lah, macam-macam. Pasal apa? Itu makanan. Nah, sebab kalau tinggal kat pondok, nah, tinggal kat pondok, selalu nak belajar tu biarkan jadi cepat, pantan makanan. Nah, kamu pantan, cepat dapat. Hafalan kamu pun okey, alhamdulillah cepat. Tapi kalau kamu tak pantan macam tu, susah sikit lah kamu tu. Tu dia. Tu baik, tu Imam Syafi'i. Ni dia weh. Oh, hidup pandia tu memang susah sungguh. Sebab orang susah tu lah nak dapat ilmu yang banyak. Nah. Dan adalah ia Imam Syafi'i pada masa kecilnya Imam Syafi'i bersekedudukan dengan ulama. Ya, apa sekedudukan? Iaitu duduk bersama-sama dengan ulama. Dia suka duduk bersama-sama dengan ulama tu bersekedudukan. Bersekedudukan dengan ulama, yakni duduk bersama-sama dengan ulama. Dan menulis ia Imam Syafi'i. Nah, dan menulis ia Imam Syafi'i akan barang yang mengambil faedah dengan dia, dengan barang tu. Menulis di dalam tulang-tulang dan upama tulang tapak tangan. Tu dia weh, di tulang-tulang dia tulis. Kita ni ada kitab dah, tak tulis lagi. Kau duk suka kerah. Nampak sungguh memang. Kau baca tak pandai. Duk suka pula. Ada hormat langsung. Tak agak game ni dah. Dan upama pun tulang-tulang. Pasal apa boleh dia tu menulis di tulang-tulang dan upama dia tu? Kerana lemahnya Imam Syafi'i daripada kertas-kertas. Lemah sebab apa? Tidak ada duit nak beli kertas. Tidak ada wang nak beli kertas. Tulis kat tulang-tulang. Tulis kat tapak tangan. Apa dia buat dakwah? Tulis sudah ya apa? Sambil tulis masih apa? Apa ingat. Ingat ya apa? Tulis lain pula. Ingat apa? Tulis lain pula. Tulis Imam Syafi'i. Kemudian berpindah ia Imam Syafi'i kepada Madinah. Hal keadaannya Imam Syafi'i menuju kepada Imam Malik untuk mengaji dan belajar daripadanya kepada Imam Malik. Maka mulazamah ia Imam Syafi'i. Mulazamah ni mana bertetap. Nih. Mulazamah ni mana tetap. Imam Syafi'i akan Imam Malik rahimahullah ta'ala. Tetap tak pergi ke mana dah. Selalu sentiasa ada dia pada Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kemudian, maka pada satu hari berkata Imam Malik bagi Imam Syafi'i, ittaqillah fa'innahu sayakunu laka sya'nun. Ittaqillah fa innahu sayakunu laka sya'nun. Artinya, hendak takutlah engkau akan Allah, maka bahwasanya lagi adalah bagi engkau pekerjaan. Maka salah satu riwayat bahwasanya berkata ya Imam Malik bagi Imam Syafi'i, innallaha ta'ala qad alqa ala qalbika nura fala tudfihi bil ma'siyati. Innallaha ta'ala qad alqa ala qalbika nura fala tudfihi bil ma'siyati. Artinya, sungguhnya Allah ta'ala
telah mencapak ia, ya Allah Ta'ala, di atas hati engkau, hei Masyafi'i, akan nur. Allah mencapak di atas hati Imam Syafi'i itu akan nurkan cahaya. Maka jangan memadamlah engkau akan dia akan nur dengan maksiat, dengan mengerjakan maksiat. Dengan maksiat, dengan mengerjakan maksiat, maka Imam Syafi'i tak pernah kerja maksiat. Dan memuliakan dia ke Imam Syafi'i, dan memuliakan Imam Syafi'i oleh Imam Malik, kerana nasabnya nyo Imam Syafi'i, kerana keturunan Imam Syafi'i, dan ilmunya ilmu Syafi'i, dan pahamannya pahaman Syafi'i, dan akalnya akal Imam Syafi'i, dan adabnya ada Imam Syafi'i. Dia nak belajar di Imam Malik hadis Muwatta, padahal umur dia 10 tahun. Orang lain itu tengah duk belajar, sedang-sedang belajar di Imam Malik, umur dah banyak. Maka Imam Malik bagi tahu kepada Imam Syafi'i, "Hei Syafi'i, kalau mu nak belajar hadis ni, mu klik ngapa dulu. Kamu pun balik hafal bagi ingat dulu baru boleh belajar." Maka Imam Syafi'i jawab kepada Imam Malik, "Saya dah ingat dah, Syekh." Terkejut Imam Malik. Hadis Muwatta' ni tebal-tebal ni, 4 jilid. Hadis Muwatta' tebal-tebal ni boleh ni, 2 ci. Haa ni, satu-satu. Lepas tu ada 4 jilid. Dia hafal saja. Dia pergi minta nak belajar, Imam Malik suruh dia balik, hafal bagi ingat, lepas tu baru boleh belajar. Maka Imam Syafi'i jawab, "Saya dah hafal habis. Habis dah hadis Muwatta', mari nak belajar." Terkejut. Haa ni dia weh, umur 10 tahun, 7 tahun Qur'an, ha 10 tahun hadis Muwatta', 15 tahun jadi mufti Mekah Madinah. 15 tahun jadi mufti, orang yang mengeluarkan hukum, orang yang bertuakan hukum di Mekah dan Madinah. Umur 15 tahun. Kita baru masuk Jawi. Jauh mana ni, kita baru masuk Jawi, baca Jawi pun tak boleh. Ha, masuk Jawi ya, baru tak baca lagi. Nah, ha, baca dia belum boleh lagi, baru masuk Jawi ya. Masuk Melayu ke panggil, masuk sunat. Dia sudah jadi mufti. Nah, maka tak berlama dia tinggal kat tanah Mekah dan Madinah. Dia rasa dia nak musafir, dia terus pergi Baghdad. Ha, tu Baghdad. Baghdad ni dari Iraq. Maka tinggal kat situ dan lebih kurang 10 tahun di Baghdad. Maka orang di Baghdad, mereka bermazhab-mazhab Imam Malik di Baghdad. Nah, maka Imam Syafi'i apabila dia berpindah ke Baghdad, ramai daripada orang yang mengikut Imam Malik paling ikut kat dia. Paling mengikutkan kepada Imam Syafi'i. Nah, paling mengikut kat dia. Kemudian dia terasa, aku ni kalau tinggal kat sini mesti ramai, mesti semua orang di Baghdad ikut aku. Maka aku ingat sini orang pegang dengan tok guru aku. Lalu tu dia tak nak orang yang sudah mengikut guru dia Imam Malik, dia tak nak macam tu. Dia tak nak akan bagi ikut. Lalu tu dia pindah dari Baghdad pergi ke Mesir. Apabila sampai ke Mesir, semua orang Mesir ikut dia. Maka perkuburan di Mesir. Apa kubur dia? Imam Syafi'i Mesir dalam hal sekitar umurnya lebih kurang 53 tahun. Gitulah. Ya, tu Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Maka ada sebutlah kitab Safsa, kitab Arab-Arab yang kata, hikmat dimatikan Imam Syafi'i muda kerana hendak menimbulkan mazhab 4. Hendak menimbulkan 4 mazhab. Sekiranya kalaulah Imam Syafi'i itu umur panjang sama dengan imam-imam yang lain. Nah, sama 70 tahun, 80 tahun. Mesti semua tu akan ikut Syafi'i. Tak ada mazhab 4. Ini ada sebut dalam kitab Arab-Arab. Itu hikmat. Ha, itu hikmat diikutkan Imam Syafi'i.
Nah, ditimbulkan, maksudnya dimatikan, diwafatkan Imam Syafi'i kerana hendak menimbulkan mazhab 4 mazhab ni. Ha, itulah dalam kalangan mazhab 4 ni yang mati muda ialah Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Nah, nampak tu? Itu kehebatan dia memang. Memang otak dia, akal dia ni tertangkap. Dia pergi ke masjid, mesti kena tutup telinga. Ambil kertas, ambil apa, tutup telinga. Kenapa? Karena apabila dia berjalan pergi masjid, dia dengar orang duduk bercakap tepi-tepi jalan tu, mesti dia hafal, dia ingat. Orang duduk bercakap, duduk kira, oh, apa-apa, dia ingat. Tepi-tepi jalan pergi masjid, dia tutup telinga. Apabila dia hafal kitab, dia hafal kitab, kalau dia nak hafal sebelah halak itu pipi ni, muka ni, muka sebelah ni, muka sebelah lagi tu dia tutup. Kalau dia tak tutup, dia dah ingat habis dua belah ni. Dua pipi, dua halaman kertas, dua muka ni, dia dah ingat. Lalu tu dia nak hafal, ha, pipi mana, muka mana, ha, muka sebelah ni. Sebelah ni, dia tutup. Dia hafal yang ni. Itu Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Tu, tu orang kata, oh, apa Imam Syafi'i. Dia apa orang berkita juga. Oh, bini berita, merak berita rekod dia. Rekod Nabi. Nampak-pok nakal dia. Nampak sungguh. Kena tanya dia balik. Otakmu boleh dah squeaking bagi Imam Syafi'i. Hafalkan satu hadis itu pun dua hari tak ingat lagi. Satu hadis bukan panjang sangat. Pendek ya. Pendek ya hadis tapi tak ingat. Ni satu yang bukan banyak. Nah, tu. Sampai dia mengatakan, dia nak mencacikan kau dari Imam Syafi'i. Tanya dia, hey awak, awak ingat berapa hadis? Kata Imam Syafi'i ingat apa hadis? Adakah awak ingat Quran? Tak juga. Hadis apa hadis? Boleh tak puluh hadis? Imam kata setengah, 800 ribu hadis. 800 ribu hadis. Ingatan dia 800 ribu hadis. Oh. Hah? Bukan 800 hadis. 800 ribu hadis. Nah, tu. Nah, tu ada kata Imam Syafi'i. Oh. Nah. Kalau ada, kalau ada masalah, terkejut kita. Tua timur masa sekarang ni ikut dia habis kita pun. Haa, tu dia nah. Tu Imam Syafi'i ingat baik, jangan mencaci dia. Kita mazhab tu dah. Kita ikutan kita, kita mengikut jalanan hak dia. Ni, jalanan hak dia bawa keluarkan hukum. Dia istimbat pada hadis Quran juga. Dia ambil pada hadis Quran. Bukan dia ambil dengan otak dia sendiri. Nah, dia hafal Quran, Quran sebuah dah hafal. Nah, dah hafal Quran hadis berapa ratus ribu hadis tu. Sabit tu dalam mazhab-mazhab tak sama. Mazhab Syafi'i masa tahiyyat apa la asyhadu alla ilaha illallah digerakkan pakai ke illallah kemudian ini ditugung balik. Kerana Imam Syafi'i berjumpa hadis diam dan hadis gerak. Dia bergerak, dia diam. Tapi mazhab lain seperti Hanafi, nah, dia tak jumpa hadis diam, dia pergi jumpa hadis gerak. Lalu tu dalam mazhab Hanafi masa tahiyat, dia sunat bergerak. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Pak kita tu bulah mayar ke Hanafi pah gel. Ha, terus bulah bagi. Eh, main ni tak pakai. Nih, ada dalam kangal pok kamu ni duk semayan ni. Oh, macam mana nak gijuk ni? Ha, pegang dia. Eh, diam sikit eh. Jangan nak pusing sangat ni. Ha, tu. Nah, bukan katakan mereka tu salah. Kerana mereka dah jumpa hadis gerak. Tak berjumpa hadis diam. Ha, we faham baik tu. Bagi mereka yang dah mengata dan mencacikan dan mencelakan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Kamu ingat berapa hadis? Tanya dia.
Ha. Dan membaca ia Imam Syafi'i akan kitab Al-Muwatta. Nah, hadis tu kita hadis. Atas Imam Malik dengan jalan hafaz, jalan ingat. Jalan hafaz, jalan ingat. Dan ajib akan dia akan Imam Syafi'i oleh bacaannya, bacaan Imam Syafi'i. Siapa dia ajibnya? Ialah Imam Malik. Oh. Orang lain belajar ke aku tengok kitab-kitab. Tapi dia tak belajar ke Imam Syafi'i dengan hafalan. Muka kita tak ada. Hafalan. Membawa kepada Imam Malik. Mengajib ni mengheran. Ajib ni heran. Oh. Belajar dengan hafal. Bukan belajar dengan kitab. Kita ni kitab hadapan ni tak boleh lagi. Ni kelemahan kita. Nah, sampai kita mesti amati bersungguh-sungguh dengan mazhab yang kita berpegangan, dia berpegang tu. Tu Imam Syafi'i. Nah, adalah umur Imam Syafi'i. Pada ketika datang ia Imam Syafi'i akan Imam Malik itu 13 tahun. Nah, 13 tahun. Dan diizinkan baginya, bagi Imam Syafi'i, bagi Imam Syafi'i pada mempertua ia Imam Syafi'i hukum-hukum pada masa umurnya, umur Imam Syafi'i 15 tahun. Ha, tu kata jadi mufti. Boleh mufti Mekah Madinah umur 15 tahun. Dan adalah ia Imam Syafi'i masyghul dengan ilmu Arabiah, berbimbang, bergenala dengan ilmu Arabiah. Lama mana? 20 tahun. Setara dia otak bijak 20 tahun. Kita ni otak tarak-tarak ni 2 tahun. Ya 20 tahun. Serta ia Imam Syafi'i sudah balagah dan fasahah. Balagah, cakapan sikit, pahaman banyak. Dan fasahah, fasih. Tu. Dan serta bahawa cakapannya cakapan Syafi'i diasal-asal lagi dengan bahasa Arab. Diasal-asal lagi, mana dihumi-humi lagi, di awal-awal lagi dengan bahasa Arab. Tu. Maka akhirnya Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berpindah kepada beberapa negeri, yakni negara. Beberapa negeri, beberapa negara. Ha, tu pasal apa kah? Ha, dia tu memindah kerana menghamburkan ilmu dan mengembangkan dia kena ilmu, mengajar dengan mendakwah, menghibur. Ha, tu menghiburkan ilmu, mentaburkan ilmu dan mengajar. Dan mengajarkan ilmu. Tu dia, tu Imam Syafi'i. Seperti Iraq tu tempat dia berjalan. Seperti Iraq di Baghdad dan Mesir, sehingga akhirnya nya Imam Syafi'i dimatikan dia ke Imam Syafi'i di negeri Mesir. Pada tahun 204, padahal umurnya 54 tahun. Tu 54 tahun. Tiada ni 53 ni. Kasih sikit, 54 tahun. Mulia meninggal. Mati meninggal 54 tahun. Berkata Ar-Rabi', dimatikan Imam Syafi'i rahimahullah pada malam Jumaat. Rabi' dia bagi tahu. Dimatikan Imam Syafi'i rahimahullah pada malam Jumaat. Kemudian daripada Maghrib. Dan bermula aku di sisinya, di si Imam Syafi'i. Siapa dia aku? Yakni Rabi'. Dan bermula aku, padahal bermula aku di sisinya, di si Rabi'. Di sisi. Dan ditanamkan di Imam Syafi'i kemudian pada asar bagi hari Jumaat.
akhir hari daripada bulan Rajab tahun 204. Dia beranak pada tahun 150 Hijrah, dia meninggal dan mati tahun 204. Umur dia 54 tahun. Hikmatnya untuk nak timbulkan mazhab-mazhab yang lain. Kalau tidak, tinggal satu saja mazhab, tidak ada empat mazhab. Itu susah sikit ada empat mazhab. Macam mana susah? Macam kita okey dah, tak apa. Macam orang ke India, Bangladesh, mereka itu cepat. Mereka itu berlorak-lorak, bergaduh-gaduh kupuh. Nah, masa buat makan pun. Kalau itulah mereka berpegang mazhab Hanafi. Apabila berpegang mazhab Hanafi, mereka sembahyang tidak ada tamak linah. Pasal Hanafi tak ada tamak linah, mari cepat-cepat. Pasal mereka sibuk. Nah, kita tanya. So, bagi mereka, tapi bagi kita bermazhab Syafi'i tak boleh. Dalam sembahyang mesti ada tamak linah. Itulah kena faham situ. Nah. Daripada siapakah mengambil ilmu oleh Imam Syafi'i? Nah, daripada siapakah mengambil ilmu Imam Syafi'i ini? Nak bagi tahu guru-guru dia pula. Guru-guru dia. Imam Syafi'i belajar ilmu daripada beberapa perhimpunan ulama yang masyhur dan yang diakui dan diiktiraf dengan ilmu mereka itu ulama. Dengan ilmu mereka itu ulama, tu guru-guru dia hebat-hebat. Setengah daripada mereka itu ulama, Abu Abdullah Malik bin Anas, Imam Al-Madinah. Dan Imam Malik. Ada dan Imam Malik. Daripada Rabi'ah, daripada Anas bin Malik. Nah, tengok Abu Abdullah Malik bin Anas, siapa dia Malik bin Anas ni? Imam Al-Madinah. Tu guru dia. Dan Imam Malik tu guru dia. Imam Malik ni hal keadaan Imam Malik ambillah ia daripada Rabi'ah. Hal keadaan Rabi'ah daripada Anas bin Malik. Siapa dia Anas bin Malik ni? Khadam bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu badal pada Anas. Anas bin Malik siapa? Khadam bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Anas bin Malik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini satu talian bagi Imam Syafi'i, ini sebuah berguru. Dan talian yang kedua, Imam Syafi'i daripada Imam Malik. Dan Imam Malik daripada Nafi'. Dan Nafi' daripada Ibnu Umar. Dan Ibnu Umar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa Ibnu Umar? Yani Abdullah Ibnu Umar. Dan Ibnu Umar dan Abdullah Ibnu Umar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan guru yang kedua bagi Imam Syafi'i itu Sufyan bin Uyainah. Dan guru yang kedua bagi Imam Syafi'i itu Sufyan bin Uyainah. Tu. Hal keadaan Sufyan bin Uyainah ni ada. Ambil dia, diambilkan dia daripada Umar bin Dinar. Hal keadaan Umar bin Dinar daripada Ibnu Umar dan Ibnu Abbas. Ibnu Umar yakni Abdullah bin Umar dan Ibnu Abbas yakni Abdullah bin Abbas. Dan kedua-duanya Ibnu Umar. Dan kedua-duanya Ibnu Umar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan guru yang ketiga baginya bagi Imam Syafi'i. Mubtada mula. Dan guru yang ketiga baginya bagi Imam Syafi'i, Muslim bin Khalid, Imam ahli Mekah dan muftinya mufti Mekah. Dan muftinya mufti Mekah. Dan Muslim bin Khalid daripada Abil Walid. Daripada Abil Walid Abdul Malik bin Abdul Aziz. Dan Abdul Malik daripada Atha bin Aslam. Dan Atha bin Aslam hadir. Dan Atha ni daripada Abdullah bin Abbas.
dan Abdullah bin Abbas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, tengok hebat guru dia. Dan daripada Umar bin Al-Khattab. Ha, dan Ali bin Abi Talib dan Zaid bin Thabit. Ha, dan perhimpunan daripada sahabat, dan mereka itu, nah, Umar bin Al-Khattab. Umar bin Al-Khattab dan Ali bin Abi Talib dan Zaid bin Thabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada Jibril. Hal keadaan Nabi pula daripada Jibril. Daripada Allah, hal keadaan Jibril daripada Allah Subhanahu wa taala. Hingga sarsilah ilmu dia siapa ke atas. Perhubungi ilmu dia siapa naik ke atas. Oh, hebat. Masya-Allah. Ha, gitu. Ha, sabit kamu mengaji, dah mengaji jaga akhlak tu. Jangan duk mai suka gurau mengaji. Bukan masalah tu. Ni, kamu kata tak boleh bergurau, tapi tengok bergurau dalam pelajar, jangan bergurau. Jangan bergurau-gurau. Nah, jangan bersuka-suka dalam mengaji. Ha, gitu. Orang duduk mengajar, duduk baca kitab, kamu duduk bergurau-gurau. Dok tek putih kotor tu, jetik tu, jetik ni, ah, bukan. Nah, jangan gitu. Karena keberkatan tu balik kepada kamu. Hei, klik dah kamu. Mungkin balik kepada babo. Babo tak nyanyi kamu, ya. Sabit, tahan tu, hei. Jangan, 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 jangan. Tu. Faham tak tu? Ah, tu. Kamu jaga tu, ya. Nah. Ini keberkatan. Bukan berkatan. Ini bukan kita terbuka dengan haji pandai. Dah tak perlu belajar pandai. Keberkatan ni, dia kita jaga adab tu ya. Jangan duk kritik. Tak kata ke Ahmad. Duk kritik. Jangan duk kritik tu, kritik ni. Tu jaga baik. Ni tengok Imam Syafi'i. Guru dia sampai ke Nabi, Nabi sapa Jibril, Jibril sapa pada Allah. Ini guru dia. Pas kita bermazhab Syafi'i. Nak pergi ke mana lagi? Ah, ngoh sungguh buah dok kata Syafi'i ni. Ni, ayat dia tak pakai upuk. Kuat dok kata Imam Syafi'i. Oh, macam ni ulama ke tak? Ulama orang. Ikut Nabi. Allahu akbar. Tengok ni. Titih baris dia, guru dia tu. Dia belajar kat siapa? Nah, semua guru dia tu sahabat berketurunan, sahabat kepada Nabi. Nabi dia Jibril Allah SWT. Sampai kat sana tu. Oh, tu. Ha, dia. I ingat baik tu. Ha, sabit sebab itulah orang yang mengata macam kita rasa nak marah kat dia tu. Tu. Dan makan, amun tak faham sungguh. Hai. Ha, kalau kita nak marah sangat tu tak payah duduklah kat dia tu. Bangun pergi lah. Nanti kangkau dikulah. Ha, tu Imam Syafi'i. We kenal Imam Syafi'i lah. Ha, tu. Ha, kemudian kerana apakah bermazhab kita dengan mazhab Syafi'i? Ha, kita bermazhab Syafi'i. Kerana apa? Kerana dia pak naka pak naga kita ke? Eh, kan pak darah kita? Bukan. Ha, kenapa? Ha, tengok. Telah maklum, telah diketahuikan tu maklum. Telah maklum kita, telah diketahuikan kita bahawa semazhab yang empat itu, iaitu mazhab yang empat Hanafi dan Maliki dan Syafi'i dan Hambali, harus bagi kita bermazhab dengan mana mazhab sekalipun. Apa? Dengan mana-mana mazhab sekalipun harus kita mengikut dalam empat mazhab ni. Ya, sekalipun daripada mazhab itu harus kita ikut mana-mana. Pasal apakah? Kerana tiap-tiap daripada mereka itu empat mazhab ni atau mazhab yang empat ni, ha, sampai kepada pangkat mujtahid belaka, yang ni mujtahid semua. Apa mujtahid ni? Ha, tengok dia kata kat bawah. Satu, katanya pangkat mujtahid belaka, mujtahid semua, yakni mujtahid mutlak. Mujtahid ini ada dua, mujtahid mutlak
mujtahid muqayyad. Maka mujtahid mutlak dalam kaedah usul fiqah dia yang mengeluarkan. Dia istimbak, dia ambil pada Quran dan hadis, mengeluarkan kaedah usul fiqah. Keluar dengan persendirian. Tidak mengikut orang. Tu mujtahid mutlak. Kemudian mujtahid muqayyad. Mujtahid muqayyad, mana ulama yang mujtahid muqayyad, mereka ini ambil kaedah-kaedah daripada mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak dah buat kaedah. Kaedah ni dia ambil daripada Quran dan hadis. Dia istimbak daripada tu, dia buat keluarkan kaedah. Maka keluar dengan persendirian itulah dipanggil mujtahid mutlak. Kemudian, kemudian dapat mazhab ni ambil kaedah yang mazhab ni buat, deh. Ambil, maka ijtihad. Lalu tu yang kedua, dikatakan mujtahid muqayyad. Kalau itu pangkat mujtahid mutlak. Siapa ni mujtahid mutlak? Iaitu mujtahid mutlak ni. Mereka yang mengambil ia yang mereka akan segala hukum daripada Quran dan hadis. Mengambil dengan beberapa kaedah usulul fiqhi, yakni usul fiqah bagi dirinya, diri mereka. Diri mereka. Mereka keluarkan kaedah bagi persendirian, itu bagi diri. Ada pemujtahid mazhab. Nah, mujtahid mazhab atau pemuqayyad, maka iaitu mujtahid mazhab mereka yang mengambil ia yang mereka akan segala hukum daripada Quran dan hadis dengan beberapa kaedah bagi imamnya, imam mereka. Nah, itu mujtahid mazhab atau bagi mujtahid muqayyad. Nah, dikatakan juga tu. Jadi ia ikutkan mujtahid hak mereka, hak mereka sudah buat. Ia ikut mazhab apa? Dia ikut mazhab Syafi'i, maka dia ambil kaedah Syafi'i. Dia ikut mazhab Hanafi, dia ambil kaedah hak Hanafi. Dia ikut mazhab Maliki, dia ambil kaedah hak Maliki. Adapun mujtahid tarjih, maka iaitu mujtahid tarjih mereka yang kuasa ia mereka atas mentarjihkan segala masalah masalah. Atas mentarjihkan masalah. Atas menerangkan masalah. Tu dia. Tu mujtahid tarjih. Mereka yang kuasa ia mereka atas mentarjih, atas mengkuatkan, atas menerangkan segala masalah. Itu mujtahid tarjih. Tu dia. Maka mujtahid itu tiada berdosa ia yang mujtahid dengan tersalah ijtihadnya kalau-kalau difardukan salahnya mujtahid. Kalau-kalau difardukan salah, ditakdirkan kata salahnya ijtihad tu. Nah, kalau-kalau difardukan salahnya ijtihad. Itu tak berdosa. Dengan dalil diberi pahala akan mereka itu atas ijtihad mereka itu mujtahid semata-mata. Tengok. Tiada berdosa ia yang mujtahid dengan tersalah ijtihad yang mujtahid kalau-kalau difardukan salahnya yang mujtahidnya ijtihad. Salah tu, apa ijtihad tu dengan dalil. Ijtihad itu dengan dalil. Dia dah ada dalil ke apa itu ini, semua dah ada, tapi ada tersalah di dalam ijtihad dia. Itu tak berdosa. Diberi pahala akan mereka itu mujtahid di atas ijtihad mereka itu mujtahid semata-mata. Sama ada tersalah atau betul. Kalau tersalah tak berdosa, kalau betul boleh dua. Dapat dua pahala. Satu pahala ijtihad, yang kedua pahala betul. Nah, yang kedua dah betul. Kalau ijtihad tak kena, ijtihad tak betul, jadi dapat pahala ijtihad tapi pahala kena tak ada. Tapi tak berdosa. Karena masa itu masa ijtihad. Masa ijtihad, masa
mengeluarkan hukum daripada Quran dan hadis. Nah, itu ijtihad, ingat baik tu. Ha, sama ada tersalah atau betul. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza hakamal hakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa idza hakama fa akhta'a falahu ajrun wahidun." Ha tu. Artinya apabila menghukum oleh hakim, maka ijtihad ia ya hakim, maka membetul ia ya ijtihad. Nih, maka membetul ia ya hakim akan ijtihad. Maka membetul ia ya hakim akan ijtihad dia tu. Mana dalam ijtihad dia betul, maka baginya bagi hakim dua pahala. Satu pahala ijtihad, yang kedua pahala betul. Dan apabila menghukum ia ya hakim, maka mensalah ia ya hakim akan hukum, akan ijtihad. Nah, maka mensalah ia ini, maka tersalah ia ya ya hakim. Maka baginya bagi hakim tu pahala yang satu. Pahala satu apa? Yakni pahala ijtihad saja. Adapun pahala betul itu tak ada. Itu pahala satu. Dan pada satu riwayat, man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhta'a falahu ajrun wahidun. Artinya, barang siapa yang ijtihad ia yang barang siapa, maka membetul ia ia ijtihad, maka bagi barang siapa dua pahala. Maka membetul ia yang ijtihad tadi. Nih, ijtihad tu betul, maka bagi barang siapa dua pahala. Dan barang siapa yang ijtihad ia barang siapa dan mensalah ia yang barang siapa, apa tersalah dalam ijtihad dia tu, maka baginya bagi barang siapa pahala yang satu. Tengok kedua bawah yang katanya, apabila menghukum oleh hakim ila akhir, yakni apabila menghendaki oleh hakim akan bahawa menghukum, maka ijtihad. Itu tafsir makna. Tafsir makna tu ila akhirih. Seperti firman Allah Ta'ala, seperti firmannya Allah Ta'ala, "Idza kumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Al-ayata. Artinya, apabila berdiri kamu kepada sembahyang, maka hendak membasuhlah kamu akan muka-muka kamu. Diri kamu Tak. Yakni, apabila menghendaki kamu akan berdiri sembahyang kepada sembahyang. Nah, apabila menghendaki kamu akan berdiri kamu kepada sembahyang, maka hendak membasuhlah kamu akan muka-muka kamu, hingga akhir ayat. Ketiga itu katanya tetapi. Tetapi. Tapi ini ada tapi atas tu. Sungguh pun kata yang betul boleh dua pahala, yang tak betul boleh satu. Tetapi orang-orang Jawi kita, orang-orang Jawi, orang Melayu kita, yang sejati semenjak daripada tok nenek hingga sampai kepada kita sekarang, bermazhab dengan mazhab Syafi'i dengan beberapa sebab. Satunya, satu pada beberapa sebab, sebab tinggi nasabnya nasab Syafi'i, tinggi keturunannya nasab Syafi'i. Nyo atau dasar nasab atau tafsir. Sebab tinggi nasabnya dan keturunannya, keturunan nasab, keturunan Syafi'i tu. Apa bagi Allah nasab min ataf tafsir. Dan bangsanya bangsa Syafi'i. Pasal apa? Kerana ia ya Syafi'i daripada Arab Quraisy. Maka telah sabit oleh beberapa pada menerangkan kelebihan Quraisy, dan telah ijma' ulama di atas lebih Quraisy di atas lain-lain Arab dan lain-lain bangsa. Quraisy itulah yang paling lebih sekali. Pasal Nabi daripada Quraisy. Keduanya, ini salah satu sahabat kita mengikutkan Syafi'i. Keduanya, sahabat barang yang sabit dalam Sahih Muslim,
Sabak barang, sabak hadis yang sabit dalam Sahih Muslim. Ha tu. Apakah ha ni? Daripada Jabir, yakni riwayat daripada Jabir. Daripada Jabir yakni riwayat daripada Jabir radhiyallahu anhu. Hal keadaan Jabir meriwayatlah ia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bersabda ia ya Rasulullah. Ha ya Rasulullah, annasu tab'un li Quraisyin fil khairi wasyarri. Ha tu. Artinya bermula manusia itu segala yang mengikut bagi Quraisy pada kebaikan dan kejahatan. Nah, engkau raya ikut Quraisy. Raya ikut Mekah. Ni puasa Asyura ikut Mekah juga ni. Mekah puasa hari apa? Hari Asyura hari apa? Dia kata, "Hai Isak, Mekah puasa Isak dah." Ha, kita nak ikut Mekah. Ha, nampak dia. Nah, tengok. Tengok ni. Ngikut bagi Quraisy pada kebaikan jahat teh. Ha, ketiganya sabab barang yang sabit di dalam hadis Bukhari dan Muslim. Ha tu. Mana daripada bersabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, al a'immatu min Quraisyin. Ha, artinya bermula ketua-ketua itu daripada Quraisy. Nah, sebab tu ketika Nabi kita wafat, orang nak letak orang tu, orang ni, tapi ha, ada Sayyidina Umar mengata, hey saudaraku semua, aku pernah dengar kenapa Rasulullah, orang nak jadi ketua, jadi imam, kamu dah Quraisy. Lalu tu tilik-tilik Abu Bakar pada Quraisy. Letakkan Abu Bakar jadi ha, jadi khalifah. Karena Abu Bakar pada Quraisy. Umat pada Quraisy, Uthman Quraisy, Ali pun Quraisy. Ha tu. Berarti imam-imam daripada Quraisy. Artinya bermula ketua-tua itu pada Quraisy. Keempatnya. Ha tu keempatnya. Habis dekat tu. Tu salah satu sebab. Maka sebab satu laginya pasal apa? Kerana apakah kita bermazhab Syafi'i? Nih, pemahaman Syafi'i. Kerana orang yang mula-mula, yang awal-awal mari dakwah tempat kita, ataupun pendakwah yang mula-mula sekali datang mendakwahkan tempat kita ni, ialah bermazhab Syafi'i. Ha, tu hak paling besar sekali. Karena mereka yang bawa agama datang masa dulu, belum ada tu kita ni bukan Islam. Maka dah ada daripada orang Yaman bawa mari agama ni. Nah, dia tu nama dia Muhammad Said Al-Basisah. Dia mari pada Indonesia, pergi kepada Malaysia, masuk ke petani. Maka dia bertapak di petani, maka orang petani masuk Islam. Maka Islam masa tu Muhammad Said Al-Basisah ni dia bermazhab Syafi'i. Ha, dengan sebab itulah kita orang Melayu, orang Jawi kebanyakan bermazhab Syafi'i daripada selatan Thai. Nah, daripada selatan Thai sampai Malaysia, sampai Singapura, sampai Indonesia. Kerana orang pendakwah mula-mula kepada kita ialah bermazhab Syafi'i. Tu hak besar sekali. Kalau yang pendakwah kita tu mazhab Hanafi, mesti kita ikut Hanafi. Kalau pendakwah kita yang satu-satu ni, ha, mesti kita ikut yang tu yang ni. Ha, ni. Maka dengan sebab ini, mesti kita berpegang dengan mazhab Syafi'i. Nah, ha, jangan bertampung-tampung, bertalfik di dalam mazhab. Ambil yang mudah, ambil yang senang. Ha, yang ni kata boleh, yang ni kata tak boleh. Kita ambil yang boleh, tapi yang boleh ni daripada mazhab lain. Ambil senang, ambil senang. Ha, ni. Maka bertalfik, bertampung dalam mazhab ialah hukum haram. Ha, tu habis. Nah, tu. Wallahu a'lam. Ah, dah sikit dah kitab kita. Ah, insya-Allah, ah, malam esok kita khatam. Ah, malam esok kita khatam malam Sabtu, insya-Allah. Ah, malam Sabtu kita khatam kitab kita ni. Ah, apa tu? Ah, nanti kita nanti pula apakah kitab yang kita hendak disambungkan. Nah, bagi tahu insya-Allah kita sambungkan kitab yang baru pula. Tu. Wallahu a'lam.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una. Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana 'alaika tawakkalna wa 'alaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad rabbi sallallahu alaihi wasallam.